6 disilakan Datuk Seri Syamuddin bin Tun Hussein Yang Berhormat Sembrong. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Soalan Sembrong nombor 6. Silakan Menteri Pendidikan untuk menjawab. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Terima kasih soalan daripada Yang Berhormat Sembrong. Kementerian Pendidikan KPN komited dalam memastikan lebih ramai kanak-kanak mendapat akses pendidikan prasekolah percuma selaras dengan agenda utama reformasi pendidikan KPM untuk memperluaskan kelas prasekolah dan menangani isu kecicuran murid seawal peringkat awal. KPM telah melaksanakan perluasan prasekolah setiap tahun, terutamanya di lokasi yang mempunyai permintaan yang tinggi bagi memberi peluang kepada lebih ramai kanak-kanak khususnya golongan perpendapatan rendah mengikut pendidikan prasekolah KPM. Untuk makluman ahli yang berhormat, pada tahun 2025, KPM telah melaksanakan peluasan sebanyak 150 kelas prasekolah dan pada tahun 2026, peluasan dijangka sebanyak 350 buah kelas prasekolah yang melibatkan pelbagai jenis institusi KPM akan dilaksanakan. Peluasan kelas prasekolah bukan sahaja dilaksanakan di sekolah rendah malah turut diperluaskan ke institusi pendidikan yang lain seperti sekolah menengah, college vocational, college matrikulasi dan juga institut pendidikan guru. Ini menjadikan jumlah kelas prasekolah yang sedia ada pada ketika ini 10,514 buah dan sedang beroperasi di 6,469 buah sekolah ataupun institusi pendidikan di seluruh negara. Setakat ini dan pada tahun ini, Terdapat 214,122 orang murid prasekolah sedang mengikuti kelas prasekolah di institusi bawah KPM. KPM juga meneruskan usaha untuk membina lebih banyak kelas prasekolah baharu di bawah rancangan Malaysia 5 tahun bergantung kepada kemampuan kewangan kerajaan sedia ada. Terdapat sebanyak 11 projek prasekolah baharu telah diluluskan dalam rancangan Malaysia ke-13, IMK 13. 13. AP1 dan setakat 22 Januari 20, 2026 terdapat 87 projek sambungan dengan pecahan statusnya 48 fasa prabena 22 fasa bena dan 17 telah pun siap bagi projek-projek prasekolah. Keseluruhan kos yang terlibat pada tahun 2026 adalah sebanyak 338.41 juta ringgit. Sekian terima kasih kepada yang tiba yang Mohd Sembrong, silakan soalan tambahan. Terima kasih, Tuan Yang di Soalan tambahan saya berkaitan dan mengenai pengumuman baru menerusi rancangan pendidikan negara kemarin, khususnya pilihan untuk menghantar anak berumur enam tahun ke kelas tahun satu dan juga penilaian pembelajaran baru untuk pelajar tahun empat dan juga dekatan tiga. Soalan saya apakah perancangan kementerian dalam usaha memastikan fasiliti di sekolah-sekolah mencukupi untuk kegunaan pelajar-pelajar kita dan keduanya sama ada cukup jumlah tenaga pendidik serta perancangan mengenai persediaan dan latihan para guru sebelum inisiatif baru dimulakan. Saya baca dalam uh, uh, pihak media di mana jawapan daripada menteri menyatakan bahawa um, masih lagi menunggu data-data baru sebelum perancangan dibuat. Saya juga dengar kenyataan bahawa bilik-bilik darjah baru akan dibina melalui kaedah IBS. Tapi faktanya tuan yang dipetua, kita di negara kita ni mempunyai terdapat 7,778 sekolah rendah. 3 juta murid-murid sekolah rendah. 236,000 ribu cikgu di sekolah rendah. Bermakna ini bukan satu perkara yang mudah yang boleh dijawab dan saya berikan angka tadi untuk membantu kementerian untuk betul meneliti. Saya pernah menaruhi kementerian pendidikan jadi saya tahu perkara ini dan kebimbangan, kerisauan, kekhawatiran bukan sahaja murid-murid tapi ibu bapa dan juga guru-guru berhubung kait dengan apa yang diumumkan tadi perlu diberi penjelasan yang teliti supaya kita boleh yakin apa yang diumumkan akan dapat dilaksanakan. Terima kasih. Silakan Menteri. Terima kasih Datuk Yang Tipe Tua. Terima kasih Yang Perhormat Sembrong atas pengkongsian pengalaman beliau semasa di KPM dan juga keprihatinan terhadap isu yang mungkin terbangkit dua isu telah pun dipangkitkan iaitu berkenaan nombor satu fasiliti nombor dua berkenaan dengan tenaga pendidik dan sebenarnya dalam sesi MQT sebentar tadi yang Pramad Mencik pendidikan telah pun memberikan satu jawapan yang yang menyeluruh berkenaan dengan bagaimana kita menangani dan juga menghadapi membuat persediaan terhadap penerimaan anak-anak kita hasil anak-anak kita pada umur 6 iaitu 5 plus ke uh, tahun 1 tahun harapan. Nombor satu berkenaan dengan fasiliti. Fasiliti yang sedia ada di sekolah akan digunakan pakai dan dioptimumkan tetapi kita me, uh, kita mengambil maklum bahawa ada sekolah-sekolah yang mungkin kita perlu menambah bangunan baharu. Seperti yang disebut oleh yang Promas Sembrong, apa yang KPM akan buat untuk jangka masa ini, kita akan mengenal pasti sekolah-sekolah yang perlu dibina bangunan baharu, tetapi kita menggunakan cara IBS. Yang mana cara IBS ini dalam uh, suatu masa singkat sahaja, bangunan itu dapat di, uh, didirikan. Itu satu. Nombor dua berkenaan dengan tenaga pengajar, tenaga pendidik. Yang menjadi, yang yang akan uh, memerlukan lebih ramai Tenaga pengajar adalah untuk kohort yang akan datang ini tahun satu. Tak apa yang KPM buat untuk jangka masa pendek dan tindakan segera, KPM akan bersama-sama dengan Suruhanjaya Perkhidmatan Pendidikan untuk membuat pengambilan khas bagi guru-guru C.O.S. Country of Service. Sebab itu boleh dilaksanakan dengan segera dan dalam jangka masa pendek dengan lantikan dalam jangka masa sebelum kohort baharu pembula untuk uh, uh, untuk rancangan jangka masa panjang pula a uh, PISMP dan juga PTPP, pengambilan PISMP dan juga PTPP juga akan berdambar, tertakluk kepada unjuran baharu yang akan disediakan oleh KPM berdasarkan kepada data-data uh, yang ada dan berdasarkan kepada statistik yang ada di dalam tangan. So kesemua itu kita kesemua ini dalam uh, rancangan terhadap KPM dan kita akan buat yang terbaik bagi anak-anak kita dalam uh, jalan kita dan lantasan kita ke arah reformasi pendidikan ini. Terima kasih, Datuk Yang Di-Pertua. Tuan Yang Di-Pertua, Sikit saja. Uh, saya mengikuti uh, jawapan Menteri di MQT tadi dan saya nak nyatakan uh, dan masuk dalam hansat bahawa apa yang dijawab masih lagi tidak memuaskan mungkin dalam apa yang ada sekarang ni masa tidak mengizinkan tetapi dalam penggulungan kementerian nanti saya rasa saya harap bahawa menteri akan menjawabnya dengan cara yang lebih teliti kerana dalam isu pendidikan dengan masa depan anak-anak kita pada umur yang begitu rendah um, jawapan yang, yang lebih mati dan teliti diperlukan terima kasih tuan yang dipetua menteri respon Terima kasih. Terima kasih atas pandangan dan pihak kami akan mengambil pada bila-bila masa Mengambil pandangan dan juga input daripada ahli yang berhormat ataupun mana-mana pihak Dan kita akan buat yang terbaik untuk memastikan apa yang kita rancangkan ini dapat dilaksanakan dengan baik Terima kasih Silakan yang berhormat, Kuala Kerau Terima kasih, Tuan Ketua Balik pada soalan asal tadi Adakah kerajaan ada angka yang khusus tentang uh, golongan B40 ada akses kepada awal persekolahan ini yang uh, masih belum mendapat tempat uh, dalam uh, awal pendidikan seterusnya yang kedua bagaimanakah bantuan pendidikan awal sekolah ini diselaraskan dengan bantuan-bantuan lain terutama seperti bantuan kebajikan atau sokongan kepada ibu bekerja supaya tidak berlaku pertindahan dalam pengagihan bantuan. Terima kasih. Silakan Yang Perhormat Menteri. Terima kasih uh, Yang Perhormat uh, Kuala Kera atas soalan tambahan yang diajukan. Uh, nombor satu, uh, seperti yang saya sebut tadi, tahun ini, rancangan kita adalah untuk melaksanakan peluasan sebanyak 350 buah kelas prasekolah. Jumlah peruntukan yang terbabit adalah sebanyak 125 juta. Dan setakat hari ini dan setakat pagi ini, daripada 350 buah prasekolah yang telah pun dirancang, kita telah pun membuka lebih daripada 310 buah. Dan yang lain, kita ada yang menunggu supaya fasiliti dia adalah tersedia dan pada masa yang sama dengan tenaga pengajar yang Uh, persesuaian. Berbanding dengan tahun lepas, 150 prasekolah, uh, kelas prasekolah. Kita mempunyai satu lonjakan lebih daripada 100 uh, lebih daripada 100 peratus, iaitu lebih uh, le, uh, lebih daripada dua kali ganda. Dan dengan itu kita berharap anak-anak kita hasil di peringkat P40. Sebab apabila kita mengambil anak-anak kita untuk masuk ke prasekolah kita, kita berikan keutamaan kepada anak-anak kita di P40. Dan mungkin selepas ini saya boleh bagi sedikit statistik berkenaan dengan peluasan kita, berapa yang ada di kawasan bandar dan berapa yang ada di kawasan luar bandar supaya di kawasan bandar pun kita ada anak-anak kita dari keluarga B40. So supaya kita boleh nampak kita kira lah di bandar ataupun di luar bandar kita sediakan akses pendidikan dalam konteks ini akses pendidikan bagi prasekolah yang mencukupi kepada anak-anak kita. Terima kasih Datuk Yanti Petu. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Sebelum saya